Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Nudam Insyirah binti Zanal Memegang nombor metrik 072594 Hari ini saya akan membentangkan tentang Ceramah Kitab Hikam Syekh Zainul Asri Iaitu Redha dengan pilihan Allah SWT kita mulakan dengan pengenalan. Antara intipati penting dalam hikmah keenam daripada Ibnu Atta'ilah ialah redha dengan pilihan Allah. Dalam kehidupan, tidak semua yang kita inginkan akan segera menjadi kenyataan. Ada waktunya Allah segera kabulkan doa hambanya dan ada waktunya juga Allah menyimpan doa hambanya dan kabulkan pada waktu yang tepat. Kita sebagai hamba yang taat mestilah tidak berputus asa untuk terus berdoa dan yakin bahawa Allah akan mengabulkan doa kita mengikut waktu yang tepat baginya seterusnya latar belakang ceramah siri ketiga kitab ikam Berdasarkan maklumat dalam poster rasmi, kuliah khas online Tuan Guru Sheikh Muhammad Zainul Asri serta video bertajuk 17 April 2022 pengajian kitab hikam bersama Sheikh Zainul Asri di YouTube. Ceramah ini merupakan sebahagian daripada siri kuliah khas yang disampaikan secara langsung sepanjang bulan Ramadan. Ceramah ini diadakan secara dalam talian dan berdasarkan jadual ia disiarkan melalui platform Facebook dan YouTube. Meskipun sebahagian kuliah lain dalam minggu tersebut berlangsung di lokasi seperti Masjid Al-Falah, USJ9 dan Rumah Mengaji Dar Saada, Taman Alam Sem Taman Alam Megah, Alor Setar, uh, ceramah pengajian hikam ini tiada lokasi fizikal khusus yang dinyatakan. Maka kemungkinan besar ia disampaikan dari studio atau lokasi peribadi yang dihadiri oleh masyarakat awam oleh Muhammad Zainul Aswi 2022 Ceramah ini ditujukan kepada audiens umum terutamanya mereka yang berminat mendalami ilmu tasawuf akhlak dan penghayatan rohani melalui kitab Al-Hikam karangan Syekh Ibn Atta'illah As-Sakandari. Penonton terdiri daripada pelbagai lapisan masyarakat dari pelajar, guru agama hinggalah kepada orang awam yang mengikuti pengajian secara langsung ataupun ulangan melalui media sosial. Dari segi penganjuran, kuliah ini dikendalikan sepenuhnya oleh pihak media yang menguruskan siaran langsung kuliah Tuan Guru Syekh Zainul Asri dan disiarkan di Facebook serta saluran YouTube di mana berdasarkan video pengajian ini pihak pengurusan tuan guru sendiri yang mengurus pengajian ini iaitu Darsa Dar, Dar Darsaidina Abdullah Durasi bagi ceramah pengajian hikam ini dimulakan pada jam 10.30 pagi adalah sekitar 31 minit 12 saat. Ini menunjukkan ia merupakan sesi kuliah lengkap, bukan sekadar petikan ringkas. Akhir sekali, ceramah ini menerima respon yang baik daripada penonton berdasarkan jumlah tontonan dan komen-komen yang bersifat bersifat positif di media sosial. Hal ini mencerminkan minat dan penghargaan masyarakat terhadap pengajian ilmu tasawuf yang berteraskan ulama dan berpandukan sumber yang diiktiraf dalam tradisi Islam. Seterusnya kita masuk kepada latar belakang Syekh Zainul Asri. Muhammad Zainul Asri bin Haji Muhammad Romli bin Haji Mat Arif bin Haji Daud atau lebih dikenali sebagai Tuan Guru Syekh Muhammad Zainul Asri atau Pak Long dalam kalangan teman-teman akrab dan rakan-rakannya dilahirkan pada tanggal 3 Disember 1969 di Kampung Surau Bakai yang terletak di Baling Kedah. Beliau kini berusia 56 tahun. Tuan Guru Syekh Muhammad Zainul Asri telah mendirikan rumah tangga bersama pasangannya iaitu Puan Mahani binti Muhammad yang juga merupakan seorang suri rumah sepenuh masa. Hasil perkahwinan Tuan Guru Syekh Muhammad Zainul Asri bersama pasangannya telah menghasilkan 8 orang anak. Kesemua anak-anak beliau merupakan Hafiz dan Hafiza Al-Quran. Tuan Guru Syekh Muhammad Zainul Asri mula mendapat pendidikan dalam bidang kerohanian bermula daripada ayahnya iaitu Haji Muhammad Romli bin Haji Mat Arif. Sewaktu masih kecil, Tuan Guru Syekh Muhammad Zainul Asri sering dibawa oleh ayahnya untuk menuntut ilmu di Pondok Lanai dan Pondok Carok Bakap Baling Kedah. Tuan Guru Syekh Muhammad Zainul Asri mula bersekolah di Sekolah Kebangsaan Kuala Pegang yang terletak di Baling Kedah. Setelah itu, Tuan Guru Syekh Muhammad Zainul Asri melanjutkan pelajaran di peringkat Menengah di Maktab Mahmud Al-Ustaz Kedah Semasa berada di Maktab Mahmud Uh, kehidupan beliau dipenuhi dengan aktiviti keagamaan seperti usrah, kiamulail dan tamrin di bawah pimpinan Ustaz Nikmat Yusof dan Ustaz Husin Yusof. Aktiviti-aktiviti keagamaan ini sedikit sebanyak telah mencetuskan bi'ah soleha dalam kehidupan kalangan pelajar asrama serta rumah sewa Maktab Mahmud sehingga ke hari ini. Seterusnya, beliau melanjutkan pelajarannya ke bumi para anbiya iaitu Mesir. Sebelum ke Mesir, beliau sempat bertalaki dengan beberapa, beberapa orang guru iaitu Tuan Guru Pak Tehkro di Pondok Pak Teh Kro Tuan Guru Haji Ahmad Pak Dun di Pondok Sungai Baru uh, Semasa di Mesir, beliau melanjutkan pelajaran dalam bidang Sarjana Muda Usuluddin Pengajian Hadis di Universiti Al-Azhar Setelah tamat pengajian Sarjana Muda di Mesir Tuan Guru Syekh Muhammad Zainul Asri melanjutkan pengajian di peringkat Sarjana di Universiti At-Tahiriyah Jakarta, Indonesia Semasa di Mesir, Tuan Guru Syekh Muhammad Zainal Asri serta rakan-rakannya sempat bertalaki bersama Syekh Muhammad Nuruddin Marbu Al-Banjari al, al makki yang ketika itu adalah merupakan Al-Azharus Sani bagi pelajar-pelajar Malaysia di Kaherah. Dikatakan Syekh Muhammad Nuruddin Marbu Al-Banjari al, al makki mengadakan pengajian di rumah anak-anak negeri dan Masjid Fatah Kahira. Di samping itu, terdapat beberapa orang guru yang sempat Tuan Guru Syekh Muhammad Zainul Asri ini bertalaki dan bertabaruk iaitu antaranya Tuan Guru Haji Abdullah Syarub Bakam dan Tuan Guru Haji Umar Zudi dan lain-lain. Kesimpulannya, ketokohan Tuan Guru Syekh Muhammad Zainul Aswi ini adalah tidak dapat disangka lagi kebenarannya. Hal ini kerana terdapat banyak penyebaran dakwah melalui jasa-jasa dan bakti yang telah diberikan oleh Tuan Guru Syekh Muhammad Zainul Aswi. Ketinggian ilmu yang dimiliki hasil daripada bertalaki bersama para guru beliau semenjak muda menjadikan Tuan, Tuan Guru Syekh Zainul Aswi layak untuk digelar sebagai seorang tokoh. Seterusnya kita masuk kepada kandungan ceramah. Dalam video ceramah kitab ikam tersebut, Tuan Guru Syekh Zainul Asri telah menyatakan antara tujuan berdoa adalah ber mensahirkan sifat kehambaan dalam diri serta menyadari kepada siapa kita bergantung harap. Seterusnya, mulakan doa dengan nama-nama agung Allah antaranya Ya Allah, Ya Rahman, Ya Qayyum, Ya Hayyu dan Ya Zaljala Liwal Ikram. Seterusnya, jaga adab bila berdoa. Doa yang tiada kesungguhan boleh dianggap tidak beradab dan itu menandakan seseorang tidak mengenali Allah. Seterusnya tanda doa mustajab adalah doa yang selalu diulangi dan memahami kandungan dan tujuan doa tersebut. Seterusnya Allah jamin perkenan doa kecuali daripada sumber yang haram. Antara penghalang ialah makan minum dan pakaian dari sumber haram. Seterusnya keyakinan dan kebergan, kebergantungan kepada Allah. Doa diperkenankan bergantung sepenuhnya kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala dari segi masa dan bentuk pengabulannya. Allah perkenankan hajat hamba-Nya mengikut masa yang dikehendakinya, bukan kehendak manusia. Seterusnya, kita masuk kepada ulasan ceramah. Ceramah ini mengupas tentang kata hikmah Imam Ibnu Atta'ila As-Sakandari yang terkenal dalam bidang tasawuf. Meskipun beliau pada awalnya menentang ilmu tasawuf dan ahli sufi, akhirnya beliau menjadi antara tokoh sufi yang dihormati. Ini menunjukkan perkembangan spiritual seseorang boleh berubah dengan izin dan petunjuk Allah SWT. Syed Zainul Asri menggunakan kata hikmah tersebut untuk membawa para pendengar memahami aspek kerohanian yang halus dalam hubungan seseorang hamba dengan Tuhannya. Yang pertama, kepentingan adab dan ahlak sebelum ilmu. Syekh Zainul Asri memulakan ceramahnya dengan bacaan doa seperti doa penerang hati dan doa kekuatan ingatan. Ini mencerminkan betapa pentingnya adab dan ahlak sebelum menuntut ilmu. Ia juga selari dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menganjurkan memulakan majlis ilmu dengan doa dan niat yang betul agar ilmu diberkati dan bermanfaat. Firman Allah dalam surah Al-Ahzab ayat 21 dijadikan asas untuk mencontoh mematuhi ahlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, gaya bahasa ceramah yang mudah difahami. Gaya penyampaian Syekh Zainul Asri adalah jelas dan sesuai dengan semua lapisan pendengar, baik orang awam maupun penuntut ilmu. Beliau menerangkan setiap istilah dengan terperinci sebelum berpindah ke topik yang lebih berat. Hal ini sangat membantu pendengar agar tidak keliru dan dapat menghayati mesej yang ingin disampaikan. Tambahan pula penggunaan analogi dan perumpamaan menjadikan ceramah lebih menarik dan mudah diingati. Seterusnya yang ketiga ialah tema utama ceramah iaitu redha dengan pilihan Allah. Kata hikmah keenam yang dijadikan asas ceramah membawa kepada tema penting iaitu redha dengan ketentuan dan pilihan Allah. Ini adalah inti utama dalam tasawuf iaitu menyerah diri sepenuhnya kepada takdir Ilahi dengan penuh kepercayaan dan kesyukuran. Syekh mengaitkan konsep redha ini dengan kehidupan harian seorang muslim agar sentiasa menerima qada dan qadar dengan lapang dada. Yang keempat, adab-adab berdoa menurut perspektif tasawuf. Syekh menekankan bahawa berdoa bukan sekadar permintaan tetapi satu bentuk ibadah yang memerlukan adab. Antara adab yang ditekankan ialah yang pertama berdoa dengan bersungguh-sungguh dan penuh harapan. Yang kedua, meyakini kekuasaan dan kehebatan Allah sebagai maha pemberi. Yang ketiga, tidak berputus asa walaupun doa belum dimakbulkan dan yang terakhir menunjukkan kehambaan yang sebenar dengan menendah diri dan tunduk sepenuhnya. Adab-adab ini menunjukkan kedudukan hati dan alat seseorang di hadapan Allah Subhanahu Taala. Dalam riwayat hadis Nabi SAW, Pernah Bersabda yang bermaksud dari Abu Hurairah RA ia berkata, Rasulullah SAW bersabda, Sesungguhnya Allah itu Maha Baik dan tidak menerima kecuali yang baik. Hadis Riwayat Muslim Syekh mengaitkan adab doa dengan hadis Nabi SAW yang menyatakan bahawa Allah itu Maha Baik dan hanya menerima yang baik ini memberi peringatan kepada pendengar agar sentiasa menjaga adab dalam semua aspek kehidupan bukan hanya dalam doa tetapi juga dalam pergaulan ibadah dan amal perbuatan orang yang menjaga adab adalah orang yang dekat dengan Allah dan disukainya seterusnya penutup Istilah Al-Ilha yang bermaksud minta tanpa henti dalam hikam menjadi rujukan dalam hikmah tersebut. Seperti kata ulama dalam Al-Hikam, doa itu pasti dimakbulkan mengikut waktu pilihan Allah kerana dia lebih mengetahui segala-galanya. Kita mestilah tahu bahawa doa yang kita minta pada Allah itu bukan hanya untuk mendapat apa yang kita mahu tetapi tanda cinta dan pergantungan kita kepadanya. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih.